dah pijak habis dah ni. Dia jatuh sikit. Risau juga. Sebab tak berapa biasa lagi. Tadi aku maintain dalam 21. Dekat selekoh tu dia drop. Tapi sampai 20 ke. Yang teruknya laluan balik ni nak sampaikan genting premium outlet. Genting apa? Aduh, apa itu nama? Lupa. Pavilion. Premium outlet tempat bus parking tu. Yang ada cable car. Yang baru kan. Okey, dah nak sampai sini. Genting Pavilion. Sampai sini kira lega sikit lah. Lepas tu laluan menuruni bukit lah. Kereta crane tadi. Dia balik naik motor.